Yo guys, and welcome to my video. Hari ni special sikit sebab video ni like korang minta sangat-sangat. iPhone 13 Pro bila nak buat unboxing. Indonesia dah lama kot buat Fazli, takkan Malaysia tak ada lagi. So, ini dia iPhone 13 Pro warna Sierra Blue latest, and dia punya cover ni actually lawa gila. Dia still kekalkan dia punya Pro tu, which is dia punya kotak warna hitam. Kalau yang version biasa warna putih. So yang Pro version adalah warna hitam. Like lawa gila kotak dia, and then nipis. Tapi kalau kau perasan, dia dah tak ada plastik dah kan? Betul tak? Sebab dia dah pakai pull tab. So, without wasting more time, ataupun without wasting any more time, aku dah membebel dah sekarang ni. Let's just jump right into it, unboxing telefon ni. Alright, first thing first, mestilah kau perasan kotak dia agak nipis. Tapi lebih kurang je macam iPhone 12 Pro yang tahun lepas, kalau kau perasan lah. And then kalau kau perasan dekat sebelah kiri dan kanan, dia punya tulisan tu semua warna biru. Classic Apple attention to detail, memang aku suka. Lepas tu, kita nak unbox ataupun buka, dia dah tak ada plastik kan. Macam aku cakap, korang perlu pullkan ataupun tarikkan tab dekat atas ni. Actually dia ada atas dan bawah. So aku tarik kat sini. So dah boleh akses telefon iPhone 13 Pro korang ni. Tapi perlu diingatkan juga sebab bila kau angkat kotak ni, dia boleh slide macam tu je. Aku hampir jatuhkan telefon ni juga. So dekat dalam kotak ni kau akan nampak ada lightning connector yang dibagi sekali. Tak je saja tau. So yang tu kena beli separately. And then dia ada juga manual guide dan juga satu Apple sticker yang klasik. Kalau kau perasan juga, dia punya Apple sticker ni macam lain sikit. Dia dah tak macam plastik yang ada dekat iPhone 12 Pro ataupun iPhone 11. Dia macam ada kertas macam tu lapisan dia. Tapi siapa kisahkan pasal benda ni? Alright, ni adalah iPhone 13 Pro warna Sierra Blue. Nice kan? Aku ingatkan dia macam warna yang agak pudar sebab aku boleh expect Apple kalau ikutkan sebelum ni macam tak bagi warna yang terang sangat dekat version Pro. Sama juga macam yang ada dekat iPhone 12 Pro sebelum ni. Yang mana hijau dia tu tak berapa nak hijau sangat. This one aku akan kata is really beautiful and menonjol kalau tengok ataupun tunjuk dekat ataupun ada dekat public. Ataupun tunjuk dekat public apa yang aku cakap ni. It's really beautiful. And dia punya feeling dekat tangan juga, wow, it's really nice lah. It's a bit heavy sebab dia ada bateri yang besar. So, aku dah unbox dah iPhone 13 Pro ni. It's really beautiful to be honest. And aku rasa macam berbaloi lah pula. And aku rasa aku nak kekalkan pakai iPhone 13 Pro on my second pocket lah. Alright, sebelum telefon ni penuh dengan aku punya cap jari, better aku explain dekat korang apa yang baru dengan iPhone 13 Pro sebelum korang beli 1 Oktober ni. Ataupun 1 Oktober actually pre-order baru. But, aku dah nampak dah benda yang aku perhatikan selama ni, dia dah makin kecil. And ada juga yang makin besar. Better aku explain dekat korang satu-satu. First thing first, kalau korang perasan, aku cakap tadi, it's a bit hefty kan? Betul. Berat tu sebenarnya disebabkan oleh bateri kapasiti dia yang semakin besar. Version Pro kali ni, dia pack dengan bateri 3090 mAh. Meaning, dia ada macam 20% ataupun 15% up dia punya kapasiti daripada version 12 Pro. Sebelum ni, just 2815 mAh. So, significant changes yang Apple buat dekat sini, aku sangat suka. So, actually kita boleh appreciate. Apa yang kau perlu tahu juga, bateri ataupun iPhone 13 Pro juga masih lagi support MagSafe charger tau. So dia still boleh melekat dekat sini macam tu untuk charge korang punya iPhone. Dan dia tak, aku harap dia tak jatuh. Okay, dia tak jatuh. Dia still kuat. Aduh, sakit hati betul lah. Dia still tak kuat mana lah. Kalau korang nak dia lagi kuat, kena pakai case. But for now, disebabkan iPhone ni tak official lagi dekat Malaysia, aku tak boleh nak beli case. Aku even tak boleh nak beli screen protector. Kalau korang beli pun, dia ada masalah dekat atas ni yang mana aku akan cerita sekarang. Sebelum tu, dia boleh support sampai 15 watt wireless charger ataupun MagSafe. Korang tak perlu nak risau. Version yang iPhone 12 yang korang beli tu masih lagi support dekat sini. And then kalau korang tengok dekat belakang telefon ni, dia makin besar dia punya sensor tau. Jauh beza daripada iPhone 12 Pro version biasa. Sebab dia ambil sensor shift yang ada dekat iPhone 12 Pro Max, dia letak dekat sini. Kalau ikutkan tahun lepas, hanya ada pada 12 Pro Max. iPhone 12 Pro tak ada sebab dia tak pakai sensor shift tu. Tapi bila Apple utamakan kualiti sensor ataupun kualiti kamera dia, dekat Pro Max dibawa kepada iPhone 12 Pro. Sama juga dibawa dekat version 13 biasa dan juga 13 mini.
So semua orang dapat rasa kelebihan yang ada pada sensor yang baru tu. And not just that lah, dia juga ubah kamera wide angle lens yang ada dekat iPhone 12 Pro ni untuk jadi makro ataupun support macro lens. Dia actually ubah ultra wide angle lens ni untuk support autofocus bila korang dekatkan subjek tu. Contohnya macam nak ambil gambar semut ke, aku akan try ambil gambar untuk tunjuk dekat korang sekarang a few shots yang ada dekat studio aku ni, which is lagi better daripada wide angle lens yang tak support makro. So dekat sini ada kelebihan, cumanya korang mungkin tak nampak macam ada lens yang baru ataupun lens tambahan. Yang aku boleh respect, Apple tak letak 2 megapiksel yang biasa ada dekat telefon Android yang macro shot tu, macam tak adalah quality sangat and tak sensitive to light. Jadi gambar tu selalu nampak pecah and tak berkualiti. Next one, aku rasa korang memang suka gila sebab iPhone kali ni dah ada notch yang lagi kecil ataupun 20% less notch daripada previously. Sebelum ni like mengganggu gila kalau nak main game ke apa-apa ke. This one is still mengganggu, cumanya dia lagi kecil 20%. Macam aku cakap, lebih suka ataupun lagi better daripada tahun iPhone 12, iPhone 11. Tapi yang penting lagi compact and mungkin tak mengganggu sangat kalau korang tengok movie ataupun masa tengah main game dekat iPhone 13 ni. Benda yang orang nak sangat-sangat Apple letak dekat iPhone version Pro diorang ni adalah ProMotion Display. Yes, finally, masa mula-mula sekali aku sentuh iPhone ni, aku cuba tengok dia punya high refresh rate tu. Sebab like wow, ProMotion Display actually ada dekat OLED iPhone. This is the first OLED screen iPhone yang support 120Hz. Dekat dia punya produk lain tak ada pun. Yang ada cumalah dekat iPad Pro, yang tu pun pakai LCD lagi. Nampak? Kali ni memang this is the first iPhone yang support a true ProMotion Display and boleh pergi sampai 120Hz. So far aku tak test lagi dengan dia punya game ataupun boleh main PUBG pakai 90fps ke, boleh main PUBG pakai 120Hz ke ataupun 120fps ke. Nanti aku akan cuba review dekat korang bila aku dah install semua benda apps yang aku biasa pakai. Korang jangan salah faham, screen ni still lagi new, 6.1 inches, dia lagi terang daripada previous version. And aku nak tengok macam mana dia drain battery sebab dia ada 120Hz, lagi terang daripada biasa, 6.1 inches. Macam mana bateri ataupun screen on time dia nanti. Alright, sekarang aku nak cakap pasal features yang ada dekat iPhone 13 ni je. Tak ada dekat iPhone 12, 11, 10, semua memang tak ada. Cinematic shots ada dekat semua series iPhone 13. Cuma ada satu benda je yang tak ada dekat iPhone 13 biasa and 13 mini. That is ProRes recording format. So dekat situ ada dekat version Pro sahaja. So far cinematic shots tu ataupun cinematic mode tu memang ada dekat option, tak separate macam telefon Sony Xperia 1 Mark III. So senang kau boleh access. Berdasarkan apa yang aku tengok dekat cinematic shots tu, dia actually guna LiDAR sensor untuk detect kau punya foreground and juga background, so that dia boleh blur subjek tu ataupun background tu. Benda ni actually sangat menyenangkan dan boleh buat after shot ataupun after rakam ataupun after post. Benda ni sangat menyenangkan bila dapat option macam tu. Kalau tengok dekat mana-mana device, mana-mana kamera DSLR, benda tu actually tak ada and tak boleh bila blur mana-mana option ataupun mana-mana foreground ataupun background. Dekat sini like sangat menyenangkan. Tapi kalau korang nak tahu, features tu dah ada dekat apps yang support. So dekat sini kalau korang tak mampu nak beli iPhone 13 Pro and korang still ada iPhone 12 Pro, nak guna feature cinematic shots tu ataupun cinematic mode tu, boleh pakai apps yang aku showkan ni untuk dapatkan efek cinematic mode ataupun cinematic shots. Tu je yang aku boleh kata pasal iPhone 13 feature baru yang ada dekat sini. Other than that, apa yang Apple letak eksklusif dekat iPhone 13 Pro adalah ProRes format recording. So dekat sini korang boleh guna ProRes ataupun biasa edit guna Mac ke, guna Final Cut Pro ke. Benda ni sangat membantu untuk buat color grading ataupun segala editing yang korang nak. Cumanya bagi aku macam tak prefer sangat sebab it's really makan orang kata spaces. So dekat sini hanya boleh record ProRes 1080p sahaja, 30fps. Kalau nak record 4K ProRes tu ataupun 30fps, terpaksa beli yang 256GB. Aku buat kesilapan dekat sini sebab beli yang 128GB sahaja. So bila official dekat Malaysia, aku akan beli yang 256GB lah. Tu je lah yang aku boleh kata. Apple iPhone 13 Pro ni actually dia pakai A15 Bionic processor. Dia lagi improve daripada tahun lepas, lagi laju macam biasa. Cumanya dikomparekan dengan Snapdragon, aku tak pasti kenapa. So far memang run smoothly je. Nanti aku akan kongsikan dekat korang macam mana aku buat gameplay macam mana. And then dipakai RAM 6GB, still sama macam iPhone 12 Pro.
Tak ada banyak beza sangat pun sekarang ni. And kalau korang beli semata-mata untuk performance, no, you should stay on iPhone 12 Pro, to be honest lah. And then kalau korang nak tahu juga apa feature baru dalam iOS 15, yang ada dekat sini memang iOS 15 tak perlu nak update. Dia memang dah comes with iOS 15. Tak perlu nak risau takut apa anti-vax, anti-iOS 15 kan. Beli iPhone 13 memang dapat dalam kotak iOS 15. Dia tak boleh downgrade sampai 14. Tu je yang aku boleh kata. Alright, aku rasa tu je lah yang aku boleh kongsikan dekat korang experience unboxing iPhone 13 Pro ni. Apa korang punya thoughts, korang punya pemikiran? Dah berubah ke bila aku unbox iPhone ni? And kalau korang nak tahu spesifik benda untuk aku review nanti, komen dekat bawah, aku nak tahu. And berbaloi tak untuk korang beli? Nantikan. Macam biasa guys, leave a like, subscribe. So sama keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye! Actually aku suka warna biru dia. Dia tak nampak murah dan dia tak macam ceria sangat. Dia lagi profesional lah, nampak macam tu. Mungkin aku simpan. Tengok macam mana. Bye!